Berbaki kurang seminggu sebelum sambutan Aidilfitri, BDB Lens dan Berhad yang merupakan anak syarikat Kumpulan Bina Darul Aman Berhad, BDB mengambil inisiatif menyambut kepulangan anak-anak perantau negeri Kedah ke kampung halaman. Pengerusi Eksekutif Kumpulan BDB, Cik Had Dali memaklumkan sambutan diadakan di Plaza Tol Alustar Utara, Alustar Selatan, Hutan Kampung, Sungai Petani Utara serta Sungai Petani Selatan. Menurut Cik Mat, matlamat sambutan adalah untuk menyemarakkan sambutan Hari Raya tahun ini selepas 2 tahun dihalang beberapa siri pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Tambahnya, lebih 500 pengguna lebuh raya yang bertuah akan menerima beg cenderahati yang mengandungi sampul duit raya, pemacu kilat USB yang mengandungi risalah serta video promosi BDB Land, pelitup muka dan cecair pembasmi kuman. Sebenarnya apa ni, kami dipahamkan sekarang ni sebab orang tak balik raya dah 2 tahun. Dalam tempoh 2 tahun untuk kebanyakannya ada yang tinggal dan ada yang mengambil cuti lebih awal untuk balik ke kampung. So maknanya kami mengambil kesempatan itu untuk approach mereka-mereka ini dan sambil mengucapkan selamat hari raya kepada mereka lah. Sementara itu, Cik Had berkata dalam mengedarkan buah tangan kepada anak perantau yang pulang ke Kedah, pihaknya turut mengambil peluang tersedia untuk mempromosikan projek pembangunan yang sedang dan akan dibangunkan di perbandaran-perbandaran milik BDB Land. Tambahnya, sebagai anak syarikat kepada Kerajaan Negeri Kedah, Kumpulan BDB dan BDB Land turut sentiasa mengalu-alukan kepulangan anak-anak negeri ini pulang ke kampung sempena Hari Raya Aidilfitri buat kali pertama dalam tempoh 2 tahun. Sambutan kali ini diharapkan dapat dirayakan dengan meriah bersama keluarga tersayang tanpa melupakan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan pihak kerajaan. Menurut Cik Had, matlamat sambutan adalah untuk menyemarakkan sambutan Hari Raya tahun ini selepas 2 tahun dihalang beberapa siri pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP.